Ayam. Ayam. B. Bola. Bola. C. Cacing. Cacing. D. Daun. Daun. E. Apple. Apple. F. Fairy. Fairy. G. Gajah. Gajah. H. Harimau. Harimau. I. Ikan. Ikan. J. Jam. Jam. K. Kucing. Kucing. L. Lori. Lori. M. Monyet. Monyet. N. Nota. Nota. O. Orange. Orange. P. Pencil. Pencil. Q. Quran. Quran. R. Rumah. Rumah. S. Siput. Siput. T. Tikus. Tikus. U. Udang. Udang. V. Van. Van. W. Wow. Wow. X. X-ray. X-ray. Y. Yo-yo. Yo-yo. Z. Zirafa. Zirafa.